Hello, Assalamualaikum semua. Selamat malam semua. Selamat datang kepada semua murid-murid kesayangan cikgu. Macam mana semua? Sihat ke malam ni? Malam ni semua sihat ke? Alhamdulillah. Yang mana sihat, Alhamdulillah. Yang mana kurang sihat, jangan lupa untuk makan. Jangan lupa untuk makan ubat. Minum air banyak-banyak. Minum air banyak-banyak. Di mana sekarang ni COVID-19 sedang meningkat. So kita kena jaga diri kita. Okey, macam mana malam ni? Semua murid-murid okey? Semua okey? Sedia untuk belajar apa semua? Okey, sebelum kita sambung kita punya kelas. Okey, jangan lupa untuk ajak kawan awak ramai-ramai lagi. Ha, tekan share. Share dekat mana-mana. Semua media sosial awak ada. Awak ada WhatsApp. Awak ada Telegram. Awak ada yang mana ada TikTok ke, IG ke. Ha, share dengan kawan-kawan. Share dengan kawan-kawan supaya kelas kali ni lebih ramai daripada kelas minggu lepas. Nampak? Okey, yang mana yang dah masuk, yang mana belum tekan subscribe, boleh tekan subscribe di bawah. Subscribe itu gratis ya. Percuma sahaja. Okey, untuk malam ni cikgu akan ajar awak topik awak dah nampak dekat thumbnail. Topik kita hari ni yang cikgu akan ajar awak adalah darab 1.0. Darab 1.0 eh. Okey, sementara tu kita masih menunggu lagi. Masih menunggu kawan-kawan yang awak yang lain untuk masuk dalam kelas kita pada malam ini. Okey, untuk hari ni insya-Allah cikgu akan cuba untuk jemput murid-murid yang bertuah untuk naik konti bersama dengan cikgu. Cikgu akan cuba walaupun cikgu seorang, cikgu akan cuba jemput yang mana yang bertuah untuk naik konti pada akhir nanti, pada akhir kelas. So akan ada sesi naik konti . Mungkin kita akan tukar-tukarlah sikit, mungkin akan ada quizzes. Minggu-minggu akan datang akan ada quizzes. Hari ni akan ada sesi naik konti. Okey. Tanpa membuang masa, cikgu akan share cikgu punya screen. Alright, kita tengok apa yang kita akan belajar hari ni. Alright. Okey, semua dah nampak . Semua dah nampak, cikgu akan ajar. Okey, apa yang kita akan belajar hari ni ialah topik darab. Untuk malam ini cikgu akan ajar awak darab 1.0. Kenapa darab 1.0? Bila ada 1.0 maksudnya ada sambung dia nanti. Ada part 2.0. Part 3 tak tahu lagi. Kita tengok macam mana kita akan belajar nanti. Adakah ada part 3? Part yang kedua confirm akan ada. Okey murid-murid. Untuk darab 1.0. Okey, untuk topik darab seperti biasalah kita akan belajar operasi darab. Okey, first kali apa konsep dia? Okey, apa konsep dia? Untuk darab dah semestinya murid perlu hafal sifir. Murid perlu hafal sifir. Alamak cikgu, macam mana kalau saya tak hafal sifir? Okey, untuk murid-murid yang tak hafal sifir, pastikan kalau boleh, sepatutnya anda kena hafal sifir. Macam mana cara nak hafal? Jangan awak hafal 2, 4, 6, 8. Lambat-lambat. Kalau boleh, biar orang tanya 5, 4, 20. 8, 6, 4, 8. Biar awak boleh jawab laju macam tu. Itu maksudnya barulah awak hafal dengan baik. Kalau awak nak kena kira balik daripada mula, itu masih hafalan awak masih belum kuat lagi. Okey, tapi tak apa. Sekurang-kurangnya awak cuba untuk hafal. Okey, macam mana kalau murid-murid yang tak dapat hafal? Okay, first kali cikgu akan perkenalkan, ini dia. Apa nama ini? Ini nama dia, kita panggil dia, cikgu namakan dia sebagai petak sifir. Apa nama dia? Nama dia petak sifir. Okay, sekarang ni murid dah ada kertas depan masing-masing kan? Di hadapan awak ada kertas masing-masing. Okay, apa yang cikgu nak awak buat sekarang adalah awak tulis daripada sini. Daripada sini awak tulis. Simbol darab 1 sampai 9 di bahagian atas. Dan bawah darab 1 sampai 9 di bahagian bawah. Okey. Cikgu nak semua sekali murid cuba buat petak sifir ni dulu. Okey, buat dulu. Isi dulu. Jangan isi lagi . Tulis darab sampai 9 yang 1 sampai 9 ke tepi ni. Jangan isi lagi. Yang dalam ni, yang bahagian dalam ni jangan isi lagi. Kenapa? Sebab cikgu akan tunjuk dekat awak cara yang paling senang untuk isi supaya awak dapat isi dengan pantas dan tepat. Tanpa buang masa. Macam mana tu? Okey, yang kat rumah boleh buat sekarang, ambil kertas awak, tulis darab
Bahagian atas ada 1 hingga 9. Kalau boleh biarlah cantik-cantik molek-molek. Molek-molek eh. Cantik-cantik. And then dah tulis bahagian atas, bahagian tepi pula. 1 hingga 9 di bahagian tepi. And then nak buat apa? Bila dah buat, tolong gariskan. Ini kepala dia. Bila awak dah buat atas dengan tepi 1 hingga 9, tolong gariskan. Tolong gariskan. Kalau boleh nak guna pen pun boleh. Nak guna pen pun tak apa. Okey, untuk murid-murid di LP, cikgu tahu akan ada murid di LP di sini. Okey, untuk murid-murid di LP, nama dia cikgu panggil sebagai multiplication table. Kita namakan dia sebagai multiplication table. Petak sifir, jadual sifir untuk murid-murid di LP. Kalau untuk murid-murid biasa aras perdana cikgu panggil dia sebagai petak sifir. Alright, okey, macam mana? Boleh? Okey, dah buat eh? Okey, sekarang cikgu nak semua sekali ikut cikgu. Tulis bawah, salin kanan. Tulis bawah, salin kanan. Okey, semua sekali ulang dekat rumah. Ulang sama-sama. Tulis bawah, salin kanan. Sekali lagi. Tulis bawah, salin kanan. Alright, okey. Apa yang dimasukkan tulis bawah, salin kanan? Okey, cikgu tulislah supaya awak tak lupa. Okey, tulis bawah, salin kanan. Okey, apa yang dimaksudkan dengan tulis bawah? Okey, mula-mula kita mulakan dengan sifir satu dulu. Okey, mulakan dengan sifir satu. Kita tuliskan sifir satu ke bawah. Macam biasalah, mesti mula daripada satu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey. Cikgu nak semua murid dekat rumah tulis dulu daripada 1 hingga 9 ke bawah. Itu yang dimaksudkan dengan tulis bawah. Okey, pastikan anda buat eh. Okey, dah belum? Dah. Okey, dah eh. Okey, okey, terima kasih kepada Cikgu Wan Rozi. Okey, ada cikgu eh. Ada cikgu juga di sini. Terima kasih Cikgu Wan Rozi. Alright, okey. Sekarang bila dah tulis bawah, okey, apa yang dimaksudkan dengan salin kanan? Okey, awak nampak ni. Awak dah tulis dah sifir 1 tadi kan? Okey, apa yang ada di bawah ni? Salin saja balik. Okey, lepas 1 kita ada apa? Lepas 1 kita ada 2. Salin je balik. Lepas 2 kita ada 3. Kita ada 4. 5, 6, 7, 8, 9. Apa yang berada di bawah ni awak salin saja balik. Janji pastikan. Pastikan awak punya yang tulis bahagian bawah ni. Pastikan bila awak tulis bawah, mestilah mestilah betul. Alright. Okey. Boleh? Okey. Sekarang kita tengok sifir 2 pula. Okey, sifir 2. Sifir 2 tulis bawah. Okey, sifir 2 tulis bawah. Yang dah ada sekarang 2 kan? Okey, lepas 2 berapa? Lepas 2 kita ada 4. Lepas 4 kita ada 6. Cikgu macam mana kalau saya tak hafal cikgu? Okey, kalau awak tak hafal macam mana cara dia? Okey, sifir 2 maksudnya kena tambah dengan 2. Sifir 2 maksudnya kena tambah dengan 2. 6 dalam kepala, 2 dekat jari. 6, 7, 8. So lepas 6, 8. So macam mana? Sambung lagi kira kalau awak tak hafal. 8 di kepala, sifir 2 tambah 2. 8, 9, 10. Ini untuk murid yang tak hafal lah. Kalau murid tak hafal, dia jadi lambat lah. So kalau murid yang hafal, automatic 12, 14, 16, 18. Yeah, habis. Itu kita tulis bawah untuk sifir 2. Okay, bila awak dah tulis bawah, pastikan semuanya betul. Bila dah check, okay betul. Okay, betul ni. Okay, apa yang awak buat sekarang ialah awak salin kanan pula. Okay, sifir 2 salin kanan. Okay. Lepas empat kita ada apa? Kita ada 6. Salin saja balik. Apa yang ada dekat bawah tu kita salin balik. So awak punya cara awak isi petak sifir awak jadi makin lama makin laju dan makin lama kotak yang tak ada apa-apa ni, kotak yang kosong ni makin lama makin kecil. Makin lama makin kecil. So tak perlulah kira banyak-banyak. Sebab apa? Sebab adanya salin kanan tadi ni. Sebab tu salin kanan ni penting. Okey, boleh? Okey, sekarang kita mula dengan sifir 3 pula. Okey, sifir 3. Sifir 3 kita dah ada 3 dengan 6. So dah jimat dah. Dah jimat. So lepas 6 berapa? Lepas 6 kalau awak kira dia akan dapat 9. Yang hafal bagus eh. 12, 15, 18, 21, 24, 27. Ini sifir untuk sifir 3. Ini adalah untuk sifir 3. Okey. Bila awak dah tulis bawah, semak pastikan semua betul, tak ada yang salah. Sebab kalau salah, bila awak salin nanti, salin kanan nanti awak akan salin benda yang salah. So pastikan bila tulis bawah tu semua betul.
Okey, bila dah check, okey, semua betul. Okey, sekarang baru salin kanan. Sifir 3, salin kanan. Lepas 9, kita ada 12. Ah, salin saja balik. Jimat masa awak. Tak perlu nak kira. Tak perlu nak kira balik daripada awal. Ah, nampak? Okey, boleh eh? Okey, siapa yang laju boleh lah. Ah, siapa yang perlahan, okey, kita buat slow-slow. Jangan risau. Cikgu akan habiskan sampai sifir 9. Okey, yang dah siap, okey, kita boleh teruskan. Sifir 4 pula. Sifir 4 tulis bawah. Yang dah ada sekarang ni 4, 8, 12. Sambung saja. Lepas 12 kita ada 16, 20, 24, 28, 32, 36. Okey, semak? Betul? Okey, betul. Cantik. Sekarang kita salinkah? Salin kanan untuk sifir 4. Lepas 16 apa? Lepas 16, 20 cikgu. Haa, salin saja balik. Haa, jimat masa awak. Tak perlu nak kira balik. Haa, awak salin saja apa yang dah ada. Sekali je awak perlu kira. Kalau tak hafal. Kalau yang dah hafal, simple. Relax. Okey, nampak ah? Kalau perasan kotak kita yang kosong ni makin lama makin kecil. Makin lama makin kecil. Makin lama makin kecil. Okey, sekarang kita buat sifir 5 pula. Tulis bawah. Ha, kita dah ada 5, 10, 15, 20 dah ada. So awak dah jimat masa kat situ. Okey, lepas 20. 25. 30. 35. 40. 40. 45. Okey, cantik. Okey, bagus. So sekarang dah tulis bawah. Dah semak betul. Salin kanan sifir 5. Lepas 25. 30, 35, 40, 45. Okey, cantik. Ah, bagus eh. Bagus. Semua yang dapat follow, bagus. Ah, hari ni kita ramai, hari ni 73 orang. Tahniah kepada anda semua. Yang mana dapat join kelas pada malam ini, tahniah kepada anda semua. 70 orang lebih kurang. Okey. Kalau boleh bagi lagi dapat sampai 100 ke 500 orang. Okey. Next, kita sambung sifir 6. Yang dah ada 6, 12, 18, 24, 30. Dah banyak dah yang ada sebab kita salin kanan tadi. Ha, so jimat masa awak eh. Okay, so sekarang kita sambung saja. Dari 36, 42, 48, 54. Ha, dah tulis bawah, kita salinkah kanan. Lepas 36 kita ada 42, 48, 54. Nampak kotak yang kosong makin lama makin kecil. Makin lama makin kecil. Wow. Tak sabarnya nak siap. Okay, sekarang sifir 7. Ha, atas ni dah ada dah. Ada dah semua. So tak payah nak kira-kira kalau awak tak hafal. Okey, lepas 42 berapa? Ah, 40, 49. Ah, siapa yang tak hafal kena tambah dengan 7 eh. Okey, lepas 49 berapa? Kita ada 50, 56. Lepas 56 kita ada 63. And then kita dah tulis bawah, kita salin kanan. Ah, lepas 49 kita ada 56. 56, 63. Nampak kotak yang kosong sekarang tinggal 4. Tinggal 4 lagi. Tinggal 4 lagi. Kenapa? Ada yang tak nampak cikgu ke? Ada yang tak nampak cikgu ke? Nampak eh? Nampak cikgu eh? Okey. Okey, sekarang kita sambung sifir. Sifir 8. Okey, sifir 8. Lepas 56. Lepas 56 kita ada 64. Lepas 64 kita ada 70. 72. Ini kita salin balik. 72. Dan last kali. Lain tak bukan. 80. 81. Inilah nama dia petak sifir, ataupun dalam bahasa Inggeris we call that multiplication table. Kalau murid yang tak hafal sifir, inilah dia. Inilah latihan awak untuk awak hafal sifir. Inilah cara-cara untuk bahan bantu untuk awak nak jawab soalan-soalan yang melibatkan sifir. Banyak eh. Banyak subtopik-subtopik yang melibatkan sifir yang perlu awak faham sifir, hafal sifir. Boleh semua? Apa step yang penting? Step yang penting tadi adalah yang ni. Tulis bawah, salin kanan. Apa dia? Tulis bawah, salin kanan. Okey, sekarang awak dah buat petak sifir. Sekarang cikgu nak tunjuk macam mana cara nak guna. Okey, macam mana cara nak guna. Okey, contoh kalau cikgu tanya awak 6 darab 3. Okey, macam mana nak guna? Kalau murid yang hafal, senang. Dia dah terus dapat jawapan. Dia dah terus dapat jawapan. Kalau yang belum hafal, 6 darab 3. Okey, kita tengok kat sini 6. Okey, 6 darab 3. Atas pastikan ada 3. Turun. So inilah jawapan dia. 6 darab 3 sama dengan 18. Nampak murid-murid? Boleh faham? Okey, cikgu padam dulu. Okey, sekarang kita buat soalan lain pula. Kita jawab soalan lain. 7, cikgu bagi yang susah sikitlah. 7 darab 8. Tu dia. 7 darab 8. Macam mana ni? 7. Okey, 7 di sini, 8 di atas. Okey. Pastikan sampai 8. Mana 8? Sudah stop. So jawapan dia ialah 56. So jawapan dia
7 darab 8 sama dengan 50. 56. Terbaik. Terbaik pada Nita. Bagus. Pada Nita dapat jawab 56. Okey, sekarang kita tengok soalan yang seterusnya. Contohlah cikgu bagi dekat awak 4 darab 9 lah pula. 4 darab 9. Mana 4? Okey, ini 4. 9 di atas. Okey, tengok. Kita gerak sampai 9. Sampai 9. Oh, okey. 30. 36. So, 4 darab 9 sama dengan 30. 36. Dapat 36. Okey, bagus Jack. Jack salah. Oh, Jack jawab yang tadi 56. Okey. So sekarang Harith. Okey, bagus. Jawapan Harith betul. So Jack jawab yang tadi 56. Okey, ada yang kalau yang mana line slow sikit, dia lambatlah sikit jawab. Okey. So inilah cara nak guna petak sifir untuk murid yang tak berapa nak hafal sifir. Kalau murid yang hafal sifir, simple. 63 18 78 56. Okey, faham? Okey. Lepas tu barulah kita move on pada yang sebenarnya. Yang sebenarnya tu kena ajar apa ni? Darab. Okey, untuk darab. Okey, contohlah awak dapat jawab, awak dapat soalan 324. 324 darabkan dengan 2. Okey, 324 darabkan dengan 2, awak ada dua cara. Ada dua cara untuk selesaikan. Sama ada awak nak guna bentuk lazim ataupun dalam DLP kita panggil dia standard written method, ataupun awak nak guna cara kekisi, ataupun dalam untuk murid DLP kita panggil dia lattice method. Cikgu akan tunjuk dua-dua. Dua-dua cikgu akan tunjuk, jangan risau. Okey, untuk murid yang nak guna bentuk lazim, macam mana cara dia? Okey. Cara dia macam ni. 324 awak pun akan tulis 324. Darabkan dengan 2. Okey, 2. 2 ni rumah apa murid-murid? Dua rumah sah. Amboi, ada yang dah dapat jawapan. Laju eh. Okey. Okey, tak apa. Cikgu tunjuk slow-slow eh untuk murid yang baru nak belajar. Okey, 2 adalah rumah sah. So kita letak 2 dekat rumah sah. Okey. Tengok balik petak sifir yang murid-murid dah buat tadi. 4 darab 2. 4 darab 2 awak dapat berapa? Tengok balik petak sifir yang awak dah buat. Gunakan semula petak sifir. Sebab sekarang ni apa yang kita nak buat adalah kita dapat darab dengan betul. Okey, bila awak tengok petak sifir 4 darab 2, awak akan dapatlah 8. So 8 mesti letak dekat rumah sah. Sebab 2 darab 4, 4 ni rumah sah. Okey, next kita move on kepada rumah puluh pula. Rumah puluh. 2 darab 2. Tengok balik dekat petak sifir. 2 darab 2 berapa? Awak akan dapat 4. Okey, terbaik. Okey, sekarang rumah 100 pula. The place value of 100. Okey, sekarang 3 darab 2. 3 darab 2. 3 times 2 equal to 6. Sama dengan 6. So dapatlah jawapan dia 648. Ini kalau awak nak guna bentuk lazim, standard written method. Kalau awak nak guna cara kekisi, lattice method, macam mana cikgu? Kalau saya suka cara kekisi cikgu, tapi saya tak tahu. Awak suka tapi awak tak tahu. Sekarang cikgu ajar macam mana. Okey, 324. Kalau untuk kekisi, kalau boleh tulis tu jangan rapat-rapat. Jangan rapat-rapat. Jarak-jarakkan sikit. Jarak-jarakkan sikit eh. Macam mana? 324. 3, 2, 4. Jarakkan sikit. Darab. Darab letak dekat sebelah 4. 2 ni letak mana cikgu? 2 letak di bawah simbol darab. Okey, tengok eh. Rumah untuk 2. Okey, ni untuk 2 eh. Ni rumah untuk 2. Kotak untuk 2. Kotak untuk 3. Untuk 2. Untuk 4. Untuk 3. Untuk 2. Untuk 4. Okey, sekarang bila dah buat kotak, kita nak buat garis perpenjuru dia. Ambil daripada bucu sini, tarik ke bucu sini. Bucu sini, tarik ke bucu sini. Bucu atas, tarik bucu bawah. Okey, simple. Bila dah siap kotak ke kisi ni, kita boleh darab macam biasa. Okey, untuk kotak ni apa nak darab dengan apa? Atas dia 4, kanan dia 2. So 4 darab 2. 4 darab 2 murid dapat berapa? Murid akan dapat jawapan lah 8 betul. Okey, dapat tak kat sini? Dekat kotak dia ada 2. Ada 2 tempat kosong. Kalau nombor tu 1 digit, nombor tu 8, tambah sifar di depan. So dia akan jadi sifar atas 8 bawah. Sifar atas 8 bawah. Boleh? Okey. Kotak yang tengah-tengah ni, atas dia 2, kanan dia 2. So maknanya 2 darab 2 eh. 2 darab 2. Okey, 2 darab 2 murid dapat berapa? Murid akan dapat 4. Kalau nombor 1 digit mesti tambah sifar di depan. Sifar atas 4 bawah. Nampak? Boleh faham eh? Okey. Okey, next. Kotak yang terakhir, atas 3, kanan dia 2. So maknanya 3 darab 2. 3 darab 2 sama dengan berapa? Awak akan dapat 6. Nombor 1 digit. Alah, 1 digit tambah sifar di depan dia. Sifar atas 6 bawah. Darab dah settle. Darab sekarang dah settle. Sekarang kita nak tambah pula.
Okey, cikgu tukar color supaya awak nampak. Okey. Awak kena Ini kumpulan yang pertama. Kumpulan yang kedua. Kumpulan tu diikut garisan sengit tu. Kumpulan yang ketiga. Dan yang ini kumpulan terakhir. Okey, sekarang kita nak tambah. Okey, macam mana nak tambah? Tengok kumpulan pertama. Kumpulan pertama kita ada 8 saja. So 8 tak ada nak tambah apa-apa. Turunkan saja 8 di bawah. Ha, nampak eh? Kumpulan kedua, kita ada sifar dengan 4. Sifar tambah dengan 4. Awak akan dapat 4. Ah, nampak eh? Okey, kumpulan yang ketiga kita ada sifar dengan 6. Sifar dengan 6 kita akan dapat 6. So turunkan 6 di sini. Dan last kali. Sifar, kumpulan yang terakhir, sifar je. Sifar tak ada nak tambah apa-apa. So sifarlah. Ah, so jangan tinggal jawapan anda dalam keadaan macam ni. Untuk murid yang guna kekisi ataupun latest method, jangan tinggal jawapan anda seperti ini. Tulis jawapan dia daripada kiri ke kanan. Kiri apa? Sifar. 6, 4, 8. Jangan pergi sambung 2 pula. Jangan sambung 2. Ini saja. So kalau sifar dekat depan, nak tulis boleh, tak nak tulis pun tak apa. Sebab sifar dekat depan tak ada mark, tak ada maksud apa-apa. Boleh? So nampak sama tak jawapan dia? Sama cikgu. Sama. Awak guna bentuk lazim boleh, nak guna kekisi pun boleh. Boleh? Okey, boleh cikgu tunjuk contoh satu lagi? Boleh? Sebelum awak buat sendiri. Okey, cikgu tunjuk contoh satu lagi. Yang ini susah sikit. Yang mana boleh jawab, boleh try jawab. So, kita tengok 257 darab 4. Okey, macam biasalah. Bentuk lazim. Cikgu tunjuk bentuk lazim dulu. Okey, 257. Kalau bentuk lazim tak nak rapat, tak nak jarak-jarak sangat, tak apa. Bentuk lazim tak apa, no hal. Okey, darab 4. Okey, tengok awak punya petak sifir yang awak tadi. Tengok petak sifir tadi. Okey, 7 darab 4. 7 darab 4. Cuba tengok dekat petak sifir yang murid tak hafal. Dapat berapa? Dapat 28 kan? Okey, 7 darab 4 awak akan dapat 28. Nampak eh? Bila dapat 28, yang rumah sah akan berada di bawah dan rumah puluh akan berada di atas. So 2 automatik letak atas 5. Itu cara dia. Jangan letak 2 di bawah, 8 di atas. Itu akan jadi 82. Jangan salah. Okey, sekarang kita pergi ke dekat rumah puluh pula. 5 darab 4 dapat berapa? 5 darab 4 dapat berapa? Awak akan dapat 20. Apa nak buat 2 dengan atas 5 ni cikgu? Apa nak buat? Kita tambah. Maksud nak tambah, kalau boleh bulatkanlah supaya kita awak tahu. Bila bulat ni maksudnya kita nak tambah. 20 tambah 2 awak akan dapat 22. Rumah sah di bawah, rumah puluh di atas. Nampak? Okay, faham eh? Boleh? Okay, sekarang last kali. Rumah ratus. 2 darab 4. 2 darab 4 berapa murid-murid? Awak akan dapat 2 darab 4 sama dengan 8. Apa nak buat dengan 2? Bulatkan dan tambahkan dengan 2. 8 tambah 2 awak akan dapat 10. Sifar di bawah, 1 ni atas tapi dah tak ada dah. Leturunkan saja di sebelah dia. Awak akan dapat 1028. Macam mana jawapan Aisyah Najihah bagi tadi? Arif Haikal dapat, Aisyah Najihah dapat. Okey, bagus eh. Bagus kan murid yang dapat jawapan awal. Terbaik. Anda memang terbaik. Faham. Okey. Cikgu, tolonglah tunjuk cara kekisi. Okey, cikgu tunjuk cara kekisi. Kalau awak nak buat cara kekisi macam mana? Sebab ini dia susah sikit. Okey, untuk cara kekisi macam biasa, jangan tulis rapat-rapat. Okey, 257. Darab letak sebelah 7, 4 letak di bawah. Okey. Rumah untuk 4. Rumah untuk 2, rumah untuk 5, rumah untuk 7. Okey. Sekarang lepas dah buat rumah, dah lukis rumah, nak buat apa? Garis berpenjuru. Bucu atas gabung dengan bucu bawah. Atas bawah. Boleh? Alright, good. Okay, 7 darab 4 tadi awak dapat berapa? 28 cikgu. Okay, good, 28. Kalau untuk nombor 2 digit, senang. 2 atas 8 bawah. Untuk 2 digit senang. Tak payah nak tambah sifar. Okay, 5 darab 4. 5 darab 4 berapa awak dapat tadi? 20 kan? 2 atas sifar bawah. Nampak? Okey, 2 darab 4. 2 darab 4 awak dapat 8. Okey, kalau dapat 8 macam mana? 8 satu digit. Tambahlah sifar di depan. Sifar atas 8 bawah. Okey, sekarang bila kita dah darab, apa kita nak buat? Kita bahagikan dia ikut kumpulan. Kumpulan yang pertama, kumpulan yang kedua, kumpulan yang ketiga, kumpulan yang keempat. Okey, good. Okey, tengok kumpulan yang
yang pertama, kumpulan yang pertama kita ada 8 je. Kita ada 8 saja. So 8 tak ada nak tambah apa-apa, kita turun ke 8. Kumpulan yang kedua, kita ada 2 dengan sifar. 2 tambah sifar jadi 2. Kumpulan yang ketiga, ni susah sikit. Kumpulan yang ketiga, 2 tambah 8. 2 tambah 8 awak akan dapat 10. Kalau dapat 10, janganlah sumbat 10 kat sini. No. Jangan buat macam tu. So nak buat macam mana? Sifar di bawah, 1 pergi naik dekat kumpulan sebelah. Kesian dekat dia. 1 janganlah letak sumbat kat sini. 1 ni pergilah kat kumpulan sebelah. So kumpulan sebelah sekarang dia ada 1 dengan sifar. So 1 tambah sifar akan dapat 1. Ingat, bila siapa yang guna kekisi ataupun latest method, jangan biarkan jawapan anda seperti ini. Tetapi nak buat apa? Tulis balik, salin balik 1, sifar 2, 8. Hop. Kan betul? Nampak? Boleh? Okey, sekarang cikgu dah tunjuk dekat awak macam mana cara nak darab, sama ada awak nak guna bentuk lazim, iaitu kita panggil dia standard written method, ataupun awak nak guna cara kekisi ataupun kita panggil dalam bahasa Inggeris latest method. Okey, sekarang bermulalah untuk awak jawab soalan level 1. Boleh? Dah ready semua untuk jawab? Dah ready eh? Okey, macam biasa, kali ni cikgu akan bagi awak 2 minit sebab dia melibatkan darab. So yang mana yang boleh jawab dengan pantas tu memang terbaik lah. Okey, ready? 3, 2, 1. Okey, go. Jawab sekarang. Kali ni cikgu bagi awak 2 minit. 523 darab dengan 3. 523 multiply by 3 equal to sama. Awak boleh pilih. Awak boleh pilih sama ada, kalau awak mahir bentuk lazim, awak boleh guna bentuk lazim. Kalau awak mahir kekisi, awak boleh guna kekisi. Untuk kali ni cikgu bagi peluang, awak boleh gunakan petak sifir yang awak buat tadi. Sebab sekarang ni fokus kita adalah awak boleh darab. Itu fokus kita sekarang. Fokus kita adalah awak boleh darab. Siapa yang dah dapat jawapan, jangan tunjuk lagi. Jangan type lagi. Type boleh tapi jangan tekan enter lagi. Relax, sabar. Sabar dulu. Kita bagi semua murid dapat jawab dulu. Kita tengok adakah semua murid dapat jawab. Boleh. Tengok adakah semua murid dapat jawab dengan betul. Okey, bagus eh. Bagus, hari ni lebih, malam ni lebih kurang 100. 100 naik kejap, turun balik naik kejap. Okey, tahniah. Tahniah, terima kasih. Terima kasih kepada semua murid-murid yang join kelas pada malam ini. Alhamdulillah, semoga semua murid dapat belajar dan faham apa yang kita belajar pada malam ini eh. Okey, alright. Masa dah tak banyak, kurang daripada seminit. Masa dah kurang daripada seminit. Come on. Soalan simple ni, level 1. Level 1. Level 1 mestilah boleh menang. Boleh lepas punya level 1. Boleh tak boleh? Kena. Boleh juga. Kalau tidak nanti macam mana awak nak move on kepada level 2 nanti? Level 2 mestilah lebih susah daripada level 1. Alright. Okay, come on. 30 saat. 30 saat masa mencemburui anda. Come on, faster. Sambil-sambil tu cikgu tengok jawapan anda. Ada yang dah tekan jawapan dah. Tak apa, it's okay. No hal. Lepas ni kita tengok siapa yang dapat betul eh. Yang dapat betul bagus. Yang dapat betul bagus. Okey, masa tengok masa. Tengok masa sama 10 saat. 10 saat. Come on. Masa dah tak lama. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, time's up. Okey, yang mana dah siap boleh? Boleh type jawapan dan tekan enter. Alright, boleh tekan enter. Okey, sambil awak tekan enter jawapan awak. Okey. Ada yang jawab dalam 2 second. Okey, terbaik. Sekarang cikgu akan selang-seli eh. Cikgu tak akan tunjuk dua-dua cara. Cikgu akan selang-seli. Untuk soalan pertama, okay, cikgu akan tunjuk bentuk lazim. Soalan kedua, cikgu akan tunjuk cara kekisi selang-seli. Sebab kalau cikgu tunjuk dua-dua, nanti habislah masa kita. Kan? Okey, sekarang kita tengok. 523 kita darabkan dengan 3. Cikgu guna bentuk lazim dulu eh. Okey, 523 darabkan dengan 3. Okey, awak boleh tengok peta sifir. Cikgu perlu bagi peluang. 3 darab 3. Berapa awak dapat? 9. Okey, turunkan 9. Okey, sekarang rumah 10 pula. 2 darab 3. Berapa awak dapat? Awak akan dapat 6. 6 letak di bawah. Dan last kali, 5 darab 3. Awak akan dapat 5. 15 betul? Okey, 5 di bawah 1. Atas dah tak ada dah. Sebelah dah tak ada nombor. So, letak saja di sebelah 5. So, dapatlah jawapan 1569. Terbaik. Kita ada Kak Aisyah. Aisyah betul. Lepas tu siapa lagi? Mana eh? Oh. Ali Fryan. Siapa lagi? Edit. Mana? Oh, kali ni laju eh. Sebab cikgu pakai dua laptop. Arifah, Khaira, Parvesh, Mizral, Izzat Ramli. Okay, tahniah kepada semua yang dapat jawab dengan betul eh. Tahniah kepada semua murid yang dapat jawab dengan
dengan betul. Okey, sekarang kita move on kepada soalan. Masih lagi level 1, masih lagi level 1 tapi soalan yang kedua. Okey, ready? Ready semua? Okey, go. Alright. Okey, go 2 minit. Sambil-sambil tu cuba tunjuk jawapan-jawapan awak yang yang dapat jawab dengan betul. Okey, tahniah kepada Aish Balkis. Siapa lagi yang dapat betul? Naili, Arifah Humaira, Kaisara. Terbaik semua eh, terbaik. Wan Kaisara, Parinita. Okey, terbaik. Fahana. Kalau boleh jangan, kalau boleh janganlah awak pergi spam awak punya punya jawapan. Afrina Damia, Durga. Okey, bagus-bagus eh. Alif Ryan. Terbaik semua. Sateshwari. Okey, good. Ramai dapat jawab yang betul eh, terbaik. Untuk kali ini jangan jangan tekan send lagi. Relax dulu. Kita bagi peluang, bagi peluang kepada murid-murid yang masih kadang-kadang ada yang tahun 2. Ada dalam kelas kita yang belajar hari ini, ada yang tahun 2, ada yang tahun 3. So kakak-kakak yang tahun 4, 5, 6 tu bagi peluang adik-adik jawab dulu. Jangan risau. Lepas ni cikgu nak bagi soalan yang lebih susah pula. So jangan risau. Slow-slow. Kita belajar slow-slow. Slow-slow tak apa. Janji kita, kita dapat semua apa yang kita belajar hari ni. Cikgu nak semua murid dapat faham, dapat pandailah. Pandai apa yang awak belajar hari ni. Dapat memahami apa yang kita belajar pada malam ini. So nak tidur pun kita happy sebab kita belajar faham. Okay, masa dah tak banyak. Masa dah tak banyak. Tinggal lagi 30 saat. Okay, 30 saat. Come on. Adakah soalan ni mudah? Okay, kali ni cikgu akan tunjuk dalam tadi bentuk lazim, sekarang cikgu akan tunjuk dalam kekisi lah. Cikgu buat siap-siap. Cikgu akan buat siap-siap. Okay, masa dah tak banyak. Come on. Come on. Alright. 10 saat. Okay, 10 saat. 9. 8. 7. Okay, come on. Come on semua. 2. 1. Okay, good. Boleh? Boleh post jawapan anda? Okay, boleh post jawapan anda. Okay, 821 darabkan dengan 4. Okay, untuk siapa yang guna kekisi, kalau boleh, 821 tu jangan tulis rapat-rapat eh. Jangan tulis rapat-rapat. Okay, sebab apa? Sebab kita nak buat kotak. Okay, kotak untuk 4. Yang melintang ni untuk 4 eh. Untuk 8, untuk 2, untuk 1. Lepas kita dah buat kotak, kita nak buat garis perpenjuru dia. Bucu atas, bucu bawah. Atas, bawah. Atas, bawah. Okay. Sekarang tengok kotak yang pertama, yang rumah sah ni. Ada atas dia 1, kanan dia 4. So 1 darab 4 awak akan dapat. Murid-murid kena ingat apa-apa nombor bila darab dengan 1 akan dapat nombor tu balik. Tak perlu hafal sifir. Tak perlu hafal sifir. Benda ni benda yang basic. Apa-apa nombor darab dengan 1 akan dapat nombor tu balik. 70 darab 1, 70. 19 darab 1, 19. Jangan awak pergi buat kira-kira pula. Tak payah. Tak payah buat kira-kira. 2500 darab 1, 2500. So ingat eh, apa-apa nombor darab dengan 1 akan dapat nombor tu balik. Okay, so 1 darab 4 akan dapat 4. So kalau nombor 1 digit, kita akan tambah sifar di depan. So dia akan jadi sifar atas 4 bawah. Okay, 2 darab 4 awak akan dapat 8. So tambah sifar di depan. Sifar atas 8 bawah. Dan last sekali, 8 darab 4 awak akan dapat 32. 3 atas 2, 2 bawah. So sekarang bila dah buat, kena pastikan dia punya kumpulan dia. Kumpulan yang pertama, kumpulan yang kedua, kumpulan yang ketiga dan kumpulan yang keempat. Sekarang barulah kita tambah. Kumpulan pertama ada 4 saja. Tak ada nak tambah apa, turunkan. Kumpulan yang kedua, sifar dengan 8, sifar tambah 8 jadi 8. Kumpulan yang ketiga, sifar dengan 2, sifar tambah 2 jadi 2. Dan kumpulan yang terakhir 3, 3. Kesian dia, turunkan sajalah. Okey, so jawapan dia 3, 2, 8, 4. 3,284. Terbaik. Amal Sufi betul. Siapa lagi? Syed Asif betul. Siapa lagi? Nia Tihani betul. I pick you Nia. Don't worry. Okay, mana lagi? Mana lagi? Okay, good. Yang mana dapat jawab dengan betul, bagus eh? Bagus. Wafi Yudin, Azli. Okay, ni salah ni. Mana lagi? Aina Kaisara. Okay, tak sempat juga nak tunjuk semua. Okay, good. Yang mana dapat jawab dengan betul, terbaik, terbaik. Kita tengok, ada lagi tak? Ada lagi tak soalan level 1? Oh, level 1 ada lagi. Ada lagi lah. Ke kita nak skip? Senang sangat. Kita skip eh? Boleh? Kena skip eh? Okay, kita buat lah. Kita buat. Sebab yang ni ada darab dengan sifar.
Cikgu nak terang sikit. Okey, go. Yang mana boleh dapat jawab dengan betul, cepatlah dia jawab kali ni. Kita tengok adakah anda dapat jawab. Kalau tadi apa-apa nombor bila darab dengan satu akan dapat nombor tu balik. Sekarang ni, lepas ni awak akan nampak situasi bila kita darab dengan sifar. Macam mana? Saya tak hafal cikgu. Janganlah pergi hafal sifar-sifar. So lepas ni cikgu akan terangkan konsep dia. So konsep darab dengan satu ada tahu dah. Apa-apa nombor darab dengan satu akan dapat nombor tu balik. Lepas ni cikgu akan terangkan konsep darab dengan sifar. Okay, come on. Okay, bagus eh. Bagus malam ni. Ramai yang dapat jawab dengan betul. Terbaik. Oh, laju. Ada yang dah dapat jawapan dah pun. Memang terbaik. Kalau boleh janganlah. Janganlah post lagi. Nanti kawan awak nampak. Kawan awak nampak jawapan. Kalau boleh kita biarkan diorang ternanti-nanti jawapan. Biar diorang berdebar. Biar kawan-kawan awak yang lain berdebar. Apa jawapan yang betul ni? Terbaik. Come on. Okay. 50 saat. Alright. Come on. Soalan ni simple sangat eh. Simple sangat. Boleh kita bincang? Boleh kita bincang semua? Semua dah siap ke? Semua dah siap? Okay, tak apa. Kita tunggu. Bersabar tu adalah tanda-tanda orang yang baik. Kita kena bersabar. Masa kita tunggu kawan-kawan awak yang lain. Mana tahu dekat sini ada murid tahun 2 tengah jawab. Mesti ada murid tahun 2 tengah jawab ni. So kita bagi peluang dekat adik-adik awak yang masih kecil-kecil ni untuk follow sekali. So kita ada ramai murid. Silap-silap tahun 1 pun ada dalam kelas kita pada malam ini. So maknanya yang mana yang murid tahap 1 belajar sekali, cikgu nak ucapkan tahniah. Terbaik eh. Anda memang terbaik. Okay, good. Okay, sekarang cikgu akan bincang dalam tadi dah KTC, latest method. Sekarang cikgu kan patah balik dengan tukar lagi satu lah. Cara bentuk lazim. Okay, 303 kita darabkan dengan 2. Tengok balik petak sifir. Yang mana tak tahu petak sifir, ni petak sifir. Cikgu benarkan awak tengok petak sifir sebab sekarang ni kita nak fokus darab. Okay, 3 darab 2. 3 darab 2 awak akan dapat 6. So 6 tulis di bawah. Okay, sifar darab 2. Cikgu dekat petak sifir tak ada pun sifar cikgu. Mana ada sifir-sifar? Okey, murid-murid, awak kena ingat. Kalau tadi darab dengan satu, akan dapat nombor tu balik. Sekarang, bila apa-apa nombor, bila kita darab dengan sifar, akan dapat sifar. Apa-apa nombor, bila darab dengan sifar, awak akan dapat sifar. 8 darab sifar, sifar. 72 darab sifar, sifar. 69 darab sifar, sifar. Ingat eh, apa-apa nombor darab dengan sifar, akan dapat sifar. So, tak payah kira. Sifar darab 2, automatic sifar. Okey, dan last sekali, 3 darab 2. Sama juga 6. So jawapan dia berapa? 606. Terbaik semua. Okay, ramai yang dapat jawab dengan betul eh. Rizky Ryan, Aisyah Humaira. Mana lagi? Asfa. Farhana. Parvesh. Asfa Danish. Khaira Nabiha. Khaira Irman. Okey, terbaik eh. Terbaik anda semua. Okey, yang mana murid-murid yang dapat jawab dengan betul, tahniah. Cikgu ucapkan kepada anda. Semua sekali lepas level 1. Level 1 dah lepas. Oh, leganya hati. Sekarang mari kita move on kepada level yang kedua yang lebih mencabar. Macam mana soalan dia? Okey, kita tengok level yang kedua. Level yang kedua. Tengok pun macam dah seram dah. Okey, sekarang murid cuba jawab sekarang. Okay, go. Dalam masa 2 minit. Awak boleh guna petak sifir. Boleh guna petak sifir. Adakah sempat untuk sesi naik konti kita eh? Kita tengok dulu sempat ke tidak sesi naik konti. Kalau tak kalau tengok cikgu, mungkin cikgu akan skip yang level yang ketiga. Level yang ketiga mungkin cikgu akan skip, cikgu akan sambung pada part 2 darab 2.0. So hari ni kita akan belajar sampai level 2 saja. Sebab masa pun mencemburui kita eh. Sekarang dah pukul 9.09 minit. So kita akan habis lebih kurang dalam pukul 9.30. Masa mencemburui kita tengok mungkin cikgu akan buat sampai level 2 and then kita akan buat sesi naik konti lah. Alright. Okay, masa dah tak banyak, come on. Tengok siapa yang akan dapat jawab dengan betul. Okay, sambil-sambil tu cikgu tunjuklah jawapan awak semua. Okay, Rusha Kirmov, Arif Haikal, Klaus Nichan. Okay, terbaik eh. Bagus semua. Solihan, Siti Safiyah Husna. Bagus semua.
Okay, Aisyah Najiha, Parinita, Aira Fatanah Yasara. Okay, bagus. Elsa. Oh, terbaik semua. Okay, bagus. Okay, ada yang dah dapat eh? Ada yang dah dapat dah. Ada yang dah dapat jawapan. Okay, tengok. Kita tengok adakah jawapan anda betul? Adakah jawapan anda betul? Okay, Afrina Damia tanya kenapa skip? Okay, cikgu mungkin akan skip level yang ketiga. So, sebab tu kita buat, cikgu buat 1.0. So, akan ada 2.0. Sebab cikgu nak buat sesi naik konti hari ni. Sebab planning cikgu memang cikgu nak buat sesi naik konti. Sebab dah lama cikgu tak buat sesi naik konti untuk awak. Apa tu sesi naik konti? Awak akan jawab soalan dekat skrin ni. So, maknanya awak akan ada dalam YouTube sekali. Nampak eh? Okay, masa dah tamat. Masa dah tamat murid-murid. Okay, mana dah dapat jawapan boleh? Boleh tekan. Boleh tekan enter. Tunjukkan jawapan anda. Okay, kalau tadi cikgu tunjuk dalam bentuk lazim. Sekarang cikgu tunjuk dalam bentuk kekisi. Okay, untuk bentuk kekisi jangan lupa jarakkan nombor-nombor tu. Okay, 6, 5, 4, 3. Okay, dah jarak dah. Okay, darab letak sebelah 3. 5 kita letak bawah darab. Okay, kotak untuk 5. Okay, settle. Kotak untuk 6, untuk 5, untuk 4, untuk 3. Okay, kotak dah settle. Sekarang kita nak buat garis berpenjuru dia. Atas, bawah, atas, bawah, atas, bawah, atas, bawah. Okay, simple eh. Okay, tengok awak punya petak CV awak. 3 darab 5. 3 darab 5 berapa lah cikgu? 15. 15. 1 atas, 5 bawah. Okay, 4 darab 5. 4 darab 5 lah cikgu. 20 cikgu. Okey, 20. 2 atas, sifar bawah. Okey, 5 darab 5. 5 darab 5. Oi, bawah-bawah ni semua ni. 25. 2 atas, 5 bawah. Dah last sekali, 6 darab 5. 6 darab 5. 30 cikgu. Oi, sederet cikgu ambil eh. 3 atas, sifar bawah. Okey, bila dah kita dah darab, sekarang kita nak tentukan kumpulan dia. Kumpulan pertama. Kumpulan kedua. Kenapa cikgu buat macam ni? Supaya nak bantu awak macam mana nak tambah. Kadang-kadang awak tak tahu nak kat mana nak tambah cikgu. Ni cara dia. Dia mesti ikut dia punya garisan perpenjuru tu. Supaya awak nampak eh. Okay, kumpulan pertama kita cuma ada 5 je. So 5 tak ada nak tambah apa-apa, kita turunkan. Kumpulan kedua, kita ada sifar dengan 1. 1 tambah sifar, 1 lah cikgu. Okay, kumpulan yang ketiga, kita ada 2 dengan 5. 2 tambah 5, awak akan dapat 7. Kumpulan yang keempat, 2 dengan sifar. 2 tambah sifar, awak akan dapat 2. Dan kumpulan yang terakhir kita cuma ada 3. 3, turunkan 3. Jangan biar macam ni. Siapa yang guna kekisi, jangan biar macam ni. Salin balik. Tak kisah lah awak nak salin kat bawah ke, nak salin kat tepi, tak kisah. Asalkan awak salin balik. 32,715. So inilah jawapan ni. Kita tengok berapa ramai yang betul. Haira Herman, terbaik. Siapa lagi ni? Suhairul. Hana Love, amboi. Edit IF. Oh, IF. Ingatkan AF lah. Kimi Fantasia. Okay, Harid Il Zulfan. Aisyah Wardina. I pick you, Aisyah. Izzat Ramli. Alif Ryan. Safia. Oh, Safia tanya sesi konti. Okay, sorry. Okay, siapa lagi? Adif Haikal. Okay, come on. Okay, terbaik semua. Okay, yang dapat jawab. Alia Nur Syuhada. Okay, terbaik. Okay, murid yang dapat jawab dengan betul, tahniah kepada anda semua. Anda dapat jawab dengan betul untuk level yang kedua. Soalan pertama, level yang kedua. Sekarang kita tengok soalan yang kedua untuk level yang kedua. Boleh? Okay, go. Ready? Okay, kawan. Kalau tadi level yang kedua untuk soalan pertama, awak dapat jawab. Adakah kali ni awak dapat jawab? Okay. Okay, ada yang dah mengantuk eh. Ada yang dah mengantuk. Sabar, relax dulu. Okay, sambil-sambil tu cikgu tunjuk jawapan kawan awak yang betul tadi. Aira Fatihah kita ada. Siapa lagi? Parvesh Bar kita ada. Shadow Wolf kita ada. Amboi, nama. Muhammad Wafi Yudin kita ada. Okay, terbaik eh. Okay, sambil-sambil tu awak boleh kira jawapan untuk soalan kali ni. Okay, ada kawan awak tanya bila sambung part tu. Okay, part tu cikgu akan sambung seperti biasalah hari Rabu. Kita akan ada, cikgu akan buat kelas setiap minggu. Setiap hari Rabu 8:30 malam. So maknanya kalau ada part-part yang lain pada hari Rabu lah. Sebab apa yang awak akan belajar hari ni kita akan buat kuis pada hari Ahad. Apa yang awak dah belajar hari ni, kuis dia pada hari Ahad. Kenapa cikgu buat kuis? Supaya apa yang awak dah belajar, awak dapat buktikan kefahaman awak dalam kuis. Macam tu. So
So kalau kuis tu awak dapat 100%, debug. Memang terbaik. Memang terbaik. Okey, macam mana? Dah ada yang dah dapat jawapan eh? Yang dah dapat jawapan, relax dulu. Type boleh, jangan tekan enter lagi. Jangan tekan send lagi. Type boleh, jangan tekan send lagi. Relax. Kita relax, kita tunggu kawan awak yang lain dulu. Okey, adakah anda dapat jawab dengan betul? 8,714 darab 3. Kalau tadi cikgu ajar awak, cikgu tunjuk dalam bentuk perkisi, kali ni cikgu tunjuk dalam bentuk lazim eh. Dalam bentuk lazim. Kita tengok adakah berapa ramai yang dapat jawab dengan betul ni kali ni. Okay. Tengok adakah ramai dapat jawab dengan betul. Okay, bagus. Okay. Okay, masa dah tak banyak. 13 saat. 10 saat. Okay, come on. 5 saat. 4, 3, 2, 1. Okay, time's up. Okay, masa tamat eh. Okay, boleh tekan enter. Dah boleh tekan enter dah. Siapa yang nak tekan enter? Tunjuk jawapan awak. Okay, kita akan bincangkan jawapan dia. Okay, 4 darab 3. Mana 4 darab 3? Okay, ni dia 4 darab 3. 12. Awak dapat jawapan 12. So, ingat, cikgu cakap apa tadi? Rumah sah bawah, rumah puluh atas. 2 di bawah, 1 naik atas, rumah puluh. 1 darab 3. Awak tak nak guna betul petak sifir pun tak apa sebab 1 darab 3. Apa-apa nombor darab 1 akan dapat nombor tu balik. So dapatlah 3. Awak dapat 3 tapi jangan tulis 3. Jangan lupa ni 1 di atas ni. Apa nak buat? Kita tambahkan dengan 1. 3 tambah 1 awak akan dapat 4. Ni yang murid selalu lupa. Janganlah lupa yang nombor yang kecil dekat atas ni. Kesian dia. Okay, 7 darab 3. 7 darab 3 cikgu. 21. Okay, 21. 1 di bawah, 2 atas 8. Okay, dah last sekali. 8 darab 3. 8 darab 3. 24. Adakah 24 jawapan dia? No. Atas 8 ada 2. So nak kena buat apa? Tambahkan dengan 2. 24 tambah 2. Okay, macam mana nak selesaikan? 24 dalam kepala, 2 dekat jari. 24, 25, 26. Tu cara dia. Cikgu tunjuk dekat awak. Okay, 26. So 6 di bawah, 2. Tak ada dah. So letak sebelah dia. Dapatlah jawapan dia. 26,142. Okay, tahniah Haris Izulfan, Alianur Syuhada. Mana lagi? Kita tengok siapa lagi dapat betul. Asfarish, Azliatun. Okay, mana lagi? Zarin Place, Aisyah Humaira, Amar Hakim, Naili Bakhtiar, Safiyah Husna, Farinita. Okay, terbaik semua eh. Okay, bagus. Yang mana dapat jawab dengan bagus, tahniah. Okay, sekarang soalan yang terakhir. Soalan yang terakhir untuk part 2. Untuk part 2 pula. Untuk level yang kedua. Untuk aras kesukaran yang kedua. Soalan yang terakhir. Sebelum kita naik konti. Okay, go. Soalan terakhir. Lepas ni cikgu akan bagi link untuk naik konti. So, tak semua. Mungkin ada dalam 4 orang sahaja. Mungkin dalam 4 orang sahaja yang berpeluang untuk naik konti pada malam ini. So, kita tengoklah siapa yang betul. Okay. Sambil-sambil tu cikgu tunjuk jawapan awak, jawapan kawan awak yang lain. Okay, Amal Sufi bagus. Adi Faikal. Okay, bagus kan semua. Okay, kebanyakannya ramai di antara awak yang cikgu nampak murid-murid yang cemerlang dalam kuis pada hari Ahad. Ramai yang cemerlang ni pada malam ni. Bagus semua. Hebat. Anda memang hebat. Yang mana dapat jawapan, relax dulu. Jangan tekan send lagi, relax. Relax dulu. Kalau awak tekan send terlalu awal, nanti jawapan awak terlalu atas. So nanti cikgu tak dapat nak pick you answer. Okay, 1 minit. Lebih kurang 1 minit lagi masa untuk jawab. Sambil-sambil tu masa pun mencemburui kita eh. Kita dah bersiaran selama 49 minit. Sambil-sambil tu masa pun mencemburui kita. Masa cemburu tu kita. Bila kita nak belajar, time tu lah masa cemburu dengan kita kan. Kita rasa tiba-tiba belajar matematik ni asyik sekejap sangat. Okay, tengok masa sama. Sambil-sambil jawab, tengok masa. Ya, adakah awak dapat jawab dengan betul? Kali ni adakah soalan ni akan mengelirukan awak? Kalau tadi contohlah awak dah betul. Awak dah betul 2 soalan level 2. Adakah soalan yang ketiga awak still betul? Kalau still betul, memang baik. Memang hebat. Yang mana tadi murid soalan pertama dia salah, soalan kedua dia betul. Kalau soalan ketiga pun dia betul, tahniah. So maknanya anda ada peningkatan. Itu yang kita nak sebenarnya. Kita ada peningkatan. Okay, 15 saat. Come on. Kali ni cikgu nampak jawapan lain-lain ni. Ada yang dah post tapi jawapan lain-lain. Mana satu jawapan yang betul ni? Cikgu nampak ada banyak jawapan lain-lain ni. Mana jawapan yang betul? Okay, 3,
2, 1. Okey, boleh post jawapan anda. Sekarang cikgu akan tunjuk dalam bentuk kekisi lah. Kita adil. Okey, untuk kekisi jangan tulis rapat-rapat. Okey, 2, sifar, 8, 5. Darab kita letak sebelah 5 dan 4 kita letak bawah darab. Okey. Rumah, kotak untuk 4. Kotak untuk 2, untuk sifar, untuk 8, untuk 5. Lepas dah buat kotak, kita buat garis perpenjuru. Atas, bawah, atas, bawah, atas, bawah, atas, bawah. Okey. Nak tengok peta sifir? Okey, boleh tengok. Jangan risau. Cikgu bagi peluang. Okey, 5 darab 4. 5 darab 4, awak akan dapat 20. Senang. 2 atas, sifar bawah. 8 darab 4. 8 darab 4 lah, cikgu. Cikgu ni salah lah, cikgu. Sepatutnya berapa ni, murid-murid? Sepatutnya berapa? Yang ini sepatutnya berapa? Saja cikgu bagi salah. Berapa ni agak-agak? 30? Bukan 31 tetapi 32. Mana ada dalam sifir 8, 31. So 32 eh. Jangan ada buat salah sebab tu cikgu nak tekankan. Kalau awak buat salah petak sifir ni, so nanti jawapan awak salah. Sebab tu kalau boleh jangan bagi salah. Okay, good. Okay, so 3 dekat atas, 2 dekat bawah. Okay, sifar darab 4. Sifar darab 4. Mestilah sifar cikgu. Apa-apa nombor darab dengan sifar akan dapat sifar. So macam mana nak tulis? Sifar atas, sifar bawah. Dan last sekali, 2 darab 4. 2 darab 4 awak akan dapat 8. 8 ni ada 1 digit. So kalau 1 digit, tambah sifar di depan. Sifar atas, 8 bawah. Okay, sekarang kita asingkan dia mengikut kumpulan. Kumpulan pertama. Kumpulan kedua. Kumpulan ketiga. Kumpulan keempat dan kumpulan yang terakhir. Alright, so sekarang baru kita boleh tambah. Sifar, tak ada nak tambah apa-apa, turunkan saja. Kumpulan yang kedua, kita ada 2 dengan 2. 2 tambah 2 jadi 4. Kumpulan yang ketiga, kita ada 3 dengan sifar. 3 tambah sifar jadi 3. Kumpulan yang keempat, sifar dengan 8. Sifar tambah 8 jadi 8 cikgu. Dan kumpulan yang terakhir, sifar, turunkan saja. Okay, so jawapan ialah sifar 8. 3, 4 sifar ataupun 8,340. Cikgu boleh tak saya tak nak tulis sifar? Boleh. Sebab apa? Sifar dekat depan tak ada mark, tak ada masuk. So jawapan ialah 8,340. Okay, good. Yang dapat jawab dengan betul, terbaik. Kita tengok siapa yang dapat jawab dengan betul. Amar Hakim, Arifah Humaira, Aina Kaisara. Cikgu laju eh. Naili, Akish, Kaira. Okay, terbaik lah. Bagus lah. Bagus lah murid malam-malam ni. Shadow. Siapa lagi? Okay, Asfa, Arifah, Kaira. Okay, nice. Amar Hakim, Aisyah, Aina Kaisara, Parinita, Aisyah Humaira. Okay, tu terbaik. Okay, Afrina Damia. Okay, last. Okay, tadi awak dah lepas. Level 1 awak dah lepas 3 soalan. Level 2 awak dah lepas 3 soalan. Okay, penat tak semua? Penat. Kita ada lebih kurang 7 ke 8 minit. Okay, cikgu nak semua sekali sebelum kita naik konti, tarik nafas semua. Tarik nafas dulu sebab kita dah buat 6 soalan tadi kan. Tarik nafas, hembus. Tarik, hembus. Okay. Okay, apa yang kita nak buat sekarang ialah cikgu akan post link. Okay, cikgu akan post link dekat awak. So, siapa cepat dia dapatlah eh. Okay, sebelum tu cikgu nak untuk yang nak naik konti nanti pastikan awak berpakaian sopan. Awak wajib buka kamera. Wajib buka kamera dan audio awak. Cikgu tak nak awak tak buka kamera. Mesti buka kamera and then gunakan perkataan-perkataan yang sopan dan cikgu nak awak perkenalkan diri awak. Siapa nama awak? Awak daripada sekolah mana? Boleh? Boleh? Okey, cikgu akan sharekan link. Okey, kita tengok siapa yang cepat dia dapat. Sambil-sambil itu kita tunggu. Siapa cepat untuk masuk dia boleh dapat. Okey, awak boleh tekan link eh. Cikgu ada bagi link. Ni link dia. Boleh tekan link tu untuk masuk, untuk join dalam kelas. Untuk naik konti bersama-sama dengan cikgu. Kita tengok siapa yang dapat masuk. Ya, yeah, dia tak yang dapat masuk. Okey. Okey, pastikan yang dapat masuk tu onkan kamera eh. Onkan kamera awak. Onkan kamera anda. Onkan kamera anda. Okey. Alright. Okay. Yeah? Okay. Siapa yang on kamera je cikgu akan panggil. Okay, sekarang murid bertuah. Murid bertuah yang pertama, cikgu jemput naik ke atas. Okay, siapa ni? Kita tengok siapa dia. Alia Nur Syuhada.
Kita ada Alia Nur Syuhada. Okey, jap. Kita tengah loading. Okey, Alia. Okey, Alia. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam. Okey, Alia, perkenalkan diri Alia. Nama saya Alia Nur Syuhada binti Mat Khairuddin dari Sekolah Kebangsaan Seri Suria Kuala Lumpur. Oh, Sekolah Seri Suria, Cikgu Raum eh? Ya. Cikgu Raum eh? Cikgu Matematik. Okey, sekarang untuk soalan yang pertama. Okey, murid-murid yang dekat rumah boleh jawab soalan ni bersama-sama dengan Alia. Okey, Alia, soalan yang pertama Alia. Sekejap, cikgu skip dulu eh. Cikgu skip dulu sebab cikgu cakap tadi, cikgu nak bagi. Okey, ni soalan pertama ni Alia. Okey, cuba jawab sekarang. 632 darab dengan 2. 632 kita darabkan dengan... Cikgu dapat jawapan. Oh, dapat jawapan dah? Dah. Okey, berapa jawapan awak? 1,264. 1,264. Okey, 1,000. Oh, 1,000. Cikgu tulis lain. Cikgu sebut lain, tulis lain. 1,200. Allah. Sekejap eh. 1,264. Okey, 1,264. Okey, adakah awak guna cara apa? Alia. Bentuk lazim ke kekisi? Bentuk Alia? Lazim. Bentuk lazim. Okey, awak guna cara bentuk lazim. Okey, kita akan tunjuk dekat kawan awak bentuk lazim. 632 darabkan dengan 2. Okey, 2 darab 2 berapa dapat? 4. 4. 3 darab 2? 6. 3 darab 2 awak dapat 6. Okey, 6 darab 2? 12. 12. So jawapan ialah 1,264. Okey, tahniah. Okey, terima kasih. Terima kasih Alia. Terima kasih, terbaik. Okey, terima kasih. Okey, kejap eh. Terlalu ramai masuk, cikgu terkeluar. Cikgu sendiri yang terkeluar. Okey. Alright. Sekarang kita panggil kita jemput ni pula. Okey, Aimi. Okey, Aimi. Okey, Waalaikumsalam. Aimi, boleh kenalkan diri Aimi? Saya Sita Aimi Nabiha binti Syed Syamsul Anwar dari Sekolah Kebangsaan Pengkalan Jaya Tasik Lugu Pulau Pinang. Oh, Pulau Pinang kan jauh. Jauh kan Pulau Pinang. Okey. Terima kasih sebab join kelas cikgu pada malam ni. Okey, Aimi dah ready? Dah. Okey. Soalan yang seterusnya. 5210 darabkan dengan 4. 5210 darabkan dengan 4. Okey, murid-murid yang lain dekat rumah boleh jawab sekali eh. Boleh jawab sekali. Okey, come on. Okey, kita tengok ada berapa lagi soalan. Dah dapat dah Aimi? Dah. Dah, berapa jawapan awak Aimi? 20,840. 20,840. Okey, ni jawapan Aimi. Okey, macam mana jawapan anda yang lain? Yang mana dapat jawapan boleh post kat dalam ruangan komen. Okey, Aimi, awak guna cara apa Aimi? Bentuk lazim ke kekisi? Okey, awak guna cara bentuk lazim. Okey, so cikgu akan tunjuk cara bentuk lazim lah. 5,210 kita darabkan dengan 4. Okey, Sifar darab 4 berapa Aimi? Sifar darab 4 berapa Aimi? Sifar. 1 darab 4? 4. 4. 2 darab 4? 8. 8. 5 darab 4? 20. 20. So jawapannya ialah 20,840. Okey, tanya Aimi. Tanya, terima kasih. Terima kasih cikgu malam ni. Okey, terima kasih. Okey, sekarang. Okey, bye. Kita tengok siapa lagi yang dapat. Okay, tengok siapa lagi yang dapat masuk. Okay, cikgu. Kita tengok giliran lah. Giliran siapa yang cepat lah. Okay, pastikan anda buka. Okay, kita ada. Adik Durga. Okay, Durga. Alright, Durga. Okay, boleh perkenalkan diri Durga. Durga. Selamat datang, cikgu. Okay, nama saya Durga Roshni Shanmugam. Dari Sekolah Kebangsaan Puteri Seremban. Saya tahun 5. Tahun 5 eh. Okey, dia Seremban eh. Okey, Durga dah ready soalan seterusnya.
Ready. Okey. Okey, ini soalan dia, Durga. 7548 darab dengan 5. Ha. Tengok. Ha, yang lain pun boleh try. Yang lain pun boleh try. Okey, mungkin ramai yang dapat masuk konti tapi tak dapat naik atas eh, sebab kita punya soalan pun tak banyak sangat eh. Ha. Cikgu punya soalan pun tak banyak. Kita tengok berapa lagi yang sempat. Cikgu, saya dah siap. Okey, dah siap. Berapa Durga? Jawapan awak? What is your answer, Durga? 37,740. 37,740. This one? 37,740. Okay, this one eh. Okay, awak guna cara apa, Durga? Standard return method or latest method? Durga, yes. Cara apa? Ya, Durga, cara apa awak guna? Bentuk lazim ke cara kekisi? Standard return method. Standard return method, okay. So, I will show you using standard return method. Okay, 7,548 kita darabkan dengan 5. 8 darab 5 bentuk berapa, lazim. Durga? 8 darab 5 berapa, Durga? Okay, 40 eh. 40. So, sifar atas, 4 bawah. So, 4 darab 5 awak akan dapat 20. Kita akan tambahkan dengan 4, dapatlah 24. 4 bawah, 2 atas. Okay, 5 darab 5 berapa, Durga? 25. 25. Tambahkan dengan 2 jadi? 27. 27. 7 bawah, 2 atas. Okay, dan last sekali, 7 darab 5 berapa, Durga? 35. 35. Tambahkan dengan 2 jadi? 37. 37. So 7 bawah 3 sebelah. So 37,740. Okey, tahniah. Terbaik, Durga. Okey, murid-murid yang dapat jawapan betul pun tahniah juga. Okey, terima kasih, Durga. Selamat malam. Okey. Okey, bye-bye. Okey, kita tengok. Ada lagi tak soalan? Okey. Sekejap eh. Kita tengok dulu ada lagi tak soalan. Okey, ada satu je lagi soalan. Ada satu je lagi soalan. Kita tengok siapa yang betul. Siapa yang paling cepat. Okay, kita tengok siapa yang buka kamera. Yang buka kamera je cikgu akan pilih eh. Okay. Alright. Okay, siapa ni? Yang paling depan ni. Okay, boleh perkenalkan diri? Assalamualaikum, sir. Okay, waalaikumsalam. Yes, introduce yourself. Nama saya Naura. Naura okay. Sofia dari Sekolah SK Taman Melati. Saya tahun 4. Tahun 4. Okey, Nora. Okey. Untuk soalan, cuba jawab soalan ini, Nora. Okey. 6,145 darab 9. 6,145 multiply by 9. Okey. Yang lain di rumah boleh jawab. Boleh jawab. Tengok. Siapa yang dapat jawab? Kalau ada dapat jawapan, Nora boleh beritahu cikgu. Cikgu dah siap. Dah siap. Okay, berapa Nora jawapan awak? What is your answer? 55,305. 305. This one? This is your answer? Yes. Okay. Yes. Ini jawapan Nora. Kita tengok jawapan murid-murid yang lain berapa. Okay. Nora, awak guna cara apa, Nora? Bentuk lazim ke kekisi? Standard return method. Standard return method. Okey, 6,145 kita darabkan dengan 9. Okey, 5 darab 9 berapa, Nora? 45. Okey. 5 bawah, 4 atas. Okey, 4 darab 9? 36. So 36 you have to plus. Awak kena tambah dengan 4 jadi berapa? Jadi 30. Ha? 36 plus 4. 36 plus 4. Equal to? 4? 40. 40. Okay, 40. 0 below, 4 above. Okay, 0 di bawah, 1, 4 dekat A, atas. 1, 9. Jadi? 9. 9. So, kena tambah dengan 4 plus 4. Akan jadi berapa? 9 plus 4 equal to? 13. 13. Okay. 3 below, 1 above, 6. Okay, 6 plus 6 times 9. Equal to? 6 darab 9. 54. 54. 54 plus 1.
Equal to? 55. So 55 you put here. So the answer is 55,305. 55,305. Okay, tahniah Naura. Okay, terima kasih. Okay, bye bye. Okay, terima kasih. Okay, sebenarnya ramai lagi yang dapat masuk ni, yang dapat masuk. Tapi soalan cikgu dah habis. Soalan cikgu dah habis. Tak apa. Cikgu nak ucapkan terima kasih kepada yang dapat masuk tadi. Terima kasih. Okay, tak apa. InsyaAllah nanti akan datang next class minggu depan cikgu akan sediakan banyak lagi. Sebab hari ni adalah hari yang pertama. Cikgu buat naik konti. Okay. Cikgu akan stop share screen cikgu. So, dah habis kita punya kelas pada malam ini. Okay, murid-murid. Okay, yang mana? Okay, macam mana hari ni? Faham tak belajar? Belajar darab? Macam mana? Boleh? Boleh belajar darab, faham eh? Okay, yang mana faham? Cikgu nak ucapkan terima kasih kepada anda semua kerana join kelas pada malam ini. Okay, first kali kena ingat yang mana yang tak hafal, yang mana yang tak hafal sifir, cara dia ialah awak boleh buat petak, awak boleh buat petak sifir. Awak boleh buat petak sifir. Cara nak buat petak sifir, tulis bawah salin kanan. Apa dia? Tulis bawah salin kanan. Awak kena ingat tu cara dia untuk nak dapatkan sifir tu. Siapa yang hafal sifir, terbaiklah. Memang cepatlah awak selesaikan soalan. Siapa yang tak hafal sifir, dia akan jadi lambat. Tapi tak apa. Ada dua cara. Sama ada cara bentuk lazim ataupun cara kekisi. Yang mana mahir guna cara bentuk lazim, guna cara bentuk lazim. Yang mana mahir cara kekisi, guna cara kekisi. Okey, sebelum kita habiskan kelas. Alang-alang kawan awak dah masuk dekat konti. Cikgu jemputlah diorang eh. Cikgu jemput diorang. Alang-alang untuk hi-hi bye-bye sekali dengan diorang. Okey. Okey, hai semua. Sebab diorang dah masuk kat konti. Kesian pula kalau tak masuk. Okey. Sambil-sambil tu, sebelum kita habis, okay, cikgu nak ucapkan terima kasih kepada semua kerana join kelas pada malam ini. Jangan lupa hari Ahad nanti kita akan ada quiz apa? Quiz online dan kita akan jumpa pada hari Rabu minggu hadapan untuk kelas live yang seterusnya. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Okay, bye-bye. Take care semua. Bye-bye. Selamat sejahtera. Selamat malam. Okay, bye-bye. Bye.